Assalamualaikum, salam hormat. Anda menyaksikan Buletin AWANI khas. Untuk waktu ini kita nak memberi fokus kepada Pelancaran Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 ataupun yang disebut sebagai NIMP 2030 yang akan dibentangkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Menara MITI hari ini, dan sudah tentu banyak perkara yang boleh kita sentuh dan juga kita telitikan berkenaan dengan Pelan Induk Baharu ini. Bagaimana ianya seiring dengan kerangka ekonomi madani yang dilancarkan oleh Perdana Menteri sebelum ini, termasuklah kita ingin melihat kepada beberapa perkara yang cukup signifikan. Pertamanya, bukan sahaja apabila kita menyebut industri ini adalah ianya melibatkan dengan pelbagai sektor. Pada masa sama, ianya kita perlu teliti juga bagaimana ia membantu dalam pertumbuhan bukan sahaja ekonomi negara tetapi rakyat itu sendiri. Bagaimana peluang pekerjaan yang berkualiti, kemahiran yang mampu ditingkatkan, termasuklah dari segi usaha-usaha, dari segi pembiayaan dan sebagainya. Ini perkara yang cukup penting untuk kita telitikan. Dalam tempoh 1 jam ini kami akan membawakan secara langsung kepada anda ucapan pembukaan oleh Menteri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul dan juga ucapan pelancaran Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 ataupun NIMP 2030 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Baik, untuk waktu ini saya ada 2 tetamu untuk kita bincangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan NIMP ini. Dalam kita nak membuka perbincangan kita bersama dengan kami di studio pada ketika ini, di sebelah kanan saya Datuk David Gurupatem yang merupakan pengasas bersama Industries Unite. Terima kasih Datuk sudi hadir ke Astro AWANI, dan saudara Khairul Nazim Kamarudin yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Kanas Group. Kanas Group difahamkan berperanan dalam memperkasa SME dan sebagainya. Kita nak kaitkan juga bagaimana dalam ekonomi madani itu meletakkan untuk membawa SME PKS kita ke peringkat global. Banyak perkara dan juga cabaran yang perlu dilalui oleh PKS pada ketika ini. Saya nak mulakan perbincangan dengan Datuk David terlebih dahulu. Sebelum kita nak menyaksikan pelancaran dan juga apa yang akan diumumkan oleh Perdana Menteri sebentar nanti, pandangan Datuk melihat apa yang perlu ada di dalam New Industrial Master Plan ini, dalam NIMP ini, apa yang perlu diberi fokus oleh kerajaan dari segi dana pembiayaan ke, dari segi pelaksanaan ke, apa sebenarnya yang diharapkan oleh Datuk sebagai pemain industri? Well, pertama sekali saya mengalu-alukan hala tuju. Sebab saya rasa bagi negara kami dan juga untuk investor di luar dan juga di dalam negeri, kita perlu satu hala tuju, satu direction. Itu adalah satu perkara yang sangat baik. Bagi saya, itu saja tak cukup. Memang kita perlu ada execution lah. Ya. Policy kita sudah tahu dasar-dasar kita dari dulu, 2020 dan sebagainya. Ya. Execution dia kita tak begitu, kita tak buat dengan betul baik. Jadi kita perlu memberi tumpuan lah kepada bagaimana kita nak execute benda ni lah. Dan kedua, saya rasa perkara ini perlu bukan saja dari pihak politik sajalah. Dia mesti bukan saja digubal, tapi policy dia, execution dia mesti ada satu joint venture lah dengan private sector, dengan institusi pendidikan, institusi swasta dan sebagainya, dan khasnya kepada orang kata dia punya industry players lah, sekali dengan government lah. Ya. Mungkin Cik Khairul ada pandangan melihat kepada apa yang perlu diberi fokus, mungkin nak membawa dalam bentuk aspirasi dan juga matlamat PKS sendirilah, terutama menerusi kerangka ekonomi madani yang meletakkan PKS itu untuk dibawa ke peringkat global. Cik Khairul. Okey, terima kasih. Pertamanya ialah saya memang mengalu-alukan sama seperti apa yang Datuk katakan sebentar tadi tentang apa yang kerajaan cuba bawa dan juga naratifnya kepada PKS terutamanya. Yang mana saya sendiri sudah terlibat dengan PKS ni sudah hampir 10 tahun sebenarnya. Dan juga PKS ni boleh dikatakan kebanyakannya ialah ada drive.
entrepreneurship tu ada untuk memajukan lagi bukan sahaja dalam sektor ekonomi mereka tetapi juga nak membantu kepada kita punya Malaysian GDP Cuma seperti yang kita kata, saya sendiri datangnya bermula daripada kosong. Dan juga kita memang tahu kerajaan sebenarnya ada pelbagai inisiatif, ada pelbagai blueprint yang baru yang cuba diberikan nak membantu PKS terutamanya. Tetapi dia akan kembali balik pada satu perkara yang selalunya PKS sebutkan kepada saya, iaitu infonya tak sampai. Infonya itu tak sampai. Mereka tak tahu pun ada kewujudan peluang pembiayaan, geran, bantuan latihan dan sebagainya. So jadi bagaimana adalah bagi saya satu benda yang paling penting yang kerajaan perlu, sebab kerajaan adalah pembuat dasar, pembuat polisi. Tetapi yang nak melaksanakan sepatutnya ialah golongan industri. Dan industri ini ialah kita ada industri besar dan juga ada industri kecil dan sederhana. Bagi saya mengambil contoh model ekonomi negara Jepun contohnya. Sebab Jepun ni antara yang memegang ekonomi terutamanya adalah bahagian fabrication, manufacturing ni adalah golongan-golongan SME, PKS ni. So jadi golongan-golongan SME dan PKS di Malaysia ni kebanyakannya tidak mendapat peluang ataupun info yang terus ataupun tepat berkaitan dengan polisi-polisi baru, peluang-peluang yang ada dan juga any inisiatif yang boleh membantu mereka bersaing bukan hanya di pasaran domestik tetapi juga di luar negara. Ya, okey. Difahamkan pada ketika ini Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun tiba di Menara MITI dan majlis perasmian akan berlangsung pada bila-bila masa sahaja dari sekarang dan ini merupakan video secara langsung kami bawakan kepada anda dari Menara MITI. Kalau diikutkan programnya begitu ringkas dan cepat sekali. Selepas ini anda akan saksikan ucapan daripada Menteri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul dan kemudian diikuti dengan ucapan pelancaran NIMP 2030 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okey, itu kita akan bawakan sebentar sahaja lagi. Okey, kita nak meneruskan perbincangan ini. Datuk David, mungkin dalam industri kalau kita lihat GDP untuk suku kedua ini nampak agak perlahan sedikit. Tetapi ia pada masa sama kita faham bukan sahaja faktor dalaman tetapi faktor luaran eksternal juga mempengaruhi bagaimana keadaan ekonomi di China dan juga keputusan-keputusan monetary di The Fed Amerika Syarikat juga itu juga sedikit sebanyak menjejaskan dari segi pertumbuhan ekonomi. Tetapi bagaimana pandangan Datuk melihat kepada NIMP 2030 ini mampu untuk memastikan bahawa ekonomi Malaysia ini terus dirangsang? Apa indikator yang penting perlu diletakkan di sini? Sebagai contoh, SME, adakah SME semata-mata ataupun banyak lagi industri-industri penting? Adakah kita nak fokus lagi kepada perindustrian seperti pembuatan kereta automotif sedangkan pesaing kita negara paling dekat Thailand juga boleh dikatakan begitu rancak sekali dalam industri automotif? Ada industri tertentu yang perlu kita bagi fokus? Saya ingat pada dasarnya kerajaan telah pun menyatakanlah sebelum ini bahawa mereka di dalam NIMP ini mereka nak fokus kepada digital economy dalam car battery dan sebagainya lah. Tapi kalau kita lihat bagi saya kita perlu ada short term, medium term, long term plan lah. Selalunya lah kan. Sebab bagi kita short term memang macam Thailand kita boleh macam import semua benda lah. Kan? Kita boleh import dan kita boleh memasang dan that's lower end. Tapi secara panjang kita perlu research and development kan. Kita perlu research and development. Kita kena bawa teknologi kita sendiri. Kita perlu ada teknologi kita sendiri. Kan? Kita perlu pekerja yang mahir. Kita perlu mungkin pada short term kita perlu membawa knowledge ini dari luar. Tetapi knowledge ini jika dibawa dari luar kena masuk sini dan kita perlu membangkitkan quality pekerja kita. Now dasar macam ini boleh, it can happen, it can work. Sebab kalau kita lihat negara India dalam 10 tahun ini mereka sudah tukar hala tujuan mereka daripada service industry kepada perindustrian. Dan kita sudah lihat pertumbuhan. Of course, dynamic dia lain lah, consumption dia lain.
negara China juga, kalau kita lihat dalam 25 tahun kan, dari orang kata dia copy saja daripada the West kan. Tetapi sekarang dia punya teknologi sudah sepas negara more advanced daripada the West. Kalau kita lihat kereta semua sekarang dia at a different level. Jadi kita perlu short term dan juga saya rasa long term lah untuk menjayakan misi dan visi ni. Knowledge transfer itu perlu berlaku. Memang saya rasa kita dalam negara kita, sorry to say, kita selalu membahaskan perkara tentang language macam bahasa Melayu, Cina, India, tapi kita tak langsung pedulikan language terutama di dunia ini, iaitu language komputer, coding. Coding ni memang bahasa ni perlu dipelajari di tingkat yang paling di kindergarten juga mereka sudah mesti fasih dalam benda ni. Kita mesti bawa AI, kita mesti change, kita punya syllabus semua kena tukar. Selain daripada itu, kita perlu industri support dia punya education. Maksud kita perindustrian ni sebelum mereka masuk dalam universiti, mereka sudah perlu ada pekerjaan di sana. Maksud saya, kalau GLC kita okey, tahun depan 5 tahun kita ada 500 pekerjaan. Apa yang kita perlu, apa skills yang diperlukan. So kalau kita tahu dalam 5 tahun kita perlu bekerja dengan skill ini, maka universiti kita pun mesti ada training untuk skill ini. Untuk fulfill the demand. Dia boleh demand. Sekarang we have a mismatch. Sebab apa, dia orang keluar sini, dia tak ada skill, dia jadi driver Grab ke apa ke. Lepas tu kita bagi dia retraining, reskilling. Then baru mungkin ada chance untuk masuk sini. Tapi sebelum itu kita sudah dapat pekerja dari luar negeri sebab kita tak ada pekerja mahir. Kita we are in the loop lah. Rasa saya. Kita akan the middle income trap seperti yang dikatakan tu, kita akan kekal berada di situ. Memang. Yes, sebab kita tak mampu nak keluar. Betul. So kita perlu satu overhaul lah. Itu yang saya kata, kita perlu input dari pelbagai groups, bukan saja secara policy saja. Kita perlu input daripada the educators, research. And we have to put money into research and development. We have to put investment into our knowledge base, orang kita, pekerja kita. Pandangan Encik Khairul melihat kepada especially dalam knowledge transfer, dan juga seringkali apabila orang cakap kita ni tak ada our education system ni especially higher level, dia not sexy enough lah dia and nak fulfill the demand industri itu. Encik Khairul. Alright, saya suka dengan soalan ni sebenarnya, sebabnya ada yang berkata kan banyak pasal education system kita, keluar-keluar mereka ni tak bekerja dengan apa yang mereka belajar di universiti ataupun institusi mereka. Tapi bagi ini adalah pendapat peribadi saya, sebenarnya adalah apa yang kita belajar di universiti dan sebagainya sebenarnya adalah kebolehan untuk sesuatu individu itu menyelesaikan masalah. So that's why you pergi universiti, you berdisiplin 4 years. Dan sebab saya sebagai contohnya adalah saya belajar dalam bahagian engineering, but end up bila saya keluar, saya membuat bisnes dalam bahagian information technology, IT, development dan juga latihan, which is tak ada pun kaitan dengan engineering punya bisnes ni. But then again, apa yang saya buat adalah kita tengok dengan perubahan semasa, trend kan. So suatu waktu dahulu 2017 kita dengan blockchain teknologi yang menjadi hype. And then kita ada sekarang ni AI. Dan juga nanti kita akan ada banyak lagi teknologi-teknologi baru. Apa yang kita buat, apa yang kita ni sebagai individu dengan knowledge yang kita ada, kita combinekan dengan current trend. So ini yang saya harapkan SME kita boleh innovate dalam perniagaan mereka lah. Alright, Cik Khairul, difahamkan pada ketika ini Menteri MITI telah pun memulakan ucapannya. Kita terus sahaja langsung ke Menara MITI untuk mengikuti pelancaran NIMP 2030. As we unveil Malaysia's strategic industrial transformation for the next 7 years. The Industrial Master Plan, or often referred to as the IMP, is synonymous with MITI. Our latest edition, the NIMP 2030, marks the 4th in a series of IMPs that have been instrumental in shaping and transforming Malaysia's manufacturing sector throughout various stages of our economic journey. In 1986, we unveiled our very first IMP, laying the groundwork for Malaysia's industrial development with a specific focus on resource, non-resource and heavy industries.
This strategic move was complemented by the introduction of the Promotion Investment Act 1986, designed to offer incentives to industries. During this era, our export landscape was dominated by sectors such as E&E, chemical and petrochemical, all palm-based products, and textile as well as apparel. IMP too further strengthened Malaysia's position in the region, helping us emerge as a manufacturing powerhouse. This was achieved by creating deeper industrial linkages, increasing value-added activities, and boosting productivity levels. Notably, the E&E remained at the forefront of our export contributions, with textile and apparel and wood-based products following suit. By 2006, the time was ripe for IMP3. Our ambition was to elevate Malaysia's competitive edge through innovation and the creation of more complex and sophisticated products. Today, I would like to share that the NIMP 2030 has taken a different approach to industrial development. This is due to a few factors. So firstly, we must acknowledge the numerous global and domestic challenges that continue to hinder growth, including the growth of small and medium-sized enterprises, or the SMEs. Secondly, various emerging global trends and geopolitical tensions have influenced both the global supply chain and trade environment. As such, our vision for NIMP 2030 is clear. We are aiming for a master plan that will shape a more robust and resilient manufacturing sector, one that will generate broad-based benefits for a diverse range of stakeholders within our nation. At the heart of our efforts are the SMEs. Our goal is to enhance their competitiveness, enabling them to seamlessly integrate into global supply chains. Equally important is the rakyat, whom we aim to provide with higher paying and better quality jobs. Through this industrial transformation, we are committed to rebuild our middle class, ensuring that the key stakeholders can also thrive in our prosperous future. So, ladies and gentlemen, Malaysia's manufacturing sector continues to be a cornerstone of our economy. For the second quarter of 2023, the manufacturing sector accounts for 23.6% of our national GDP, our economy's second largest contributor. It also contributes 80% to the nation's total export, while employing roughly 17% of Malaysia's total workforce. So in short, the manufacturing sector serves as a key engine of growth to drive the nation's next phase of economic expansion. The NIMP 2030 aims to expedite Malaysia's industrial transformation by enhancing the competitiveness of Malaysian companies and ensuring their greater integration with global value chains. The master plan is also a testament to our commitment to the Madani economic vision. So we are aiming for equitable, sustainable, and inclusive growth, particularly for our rakyat and SMEs. In the formulation of the NIMP, I'm pleased to share that we have meticulously ensured its alignment with 32 existing policies and roadmaps. This harmonization underscores our whole-of-government approach towards a cohesive integration with the policy objectives of various ministries and agencies. And in crafting the NIMP 2030, MITI also conducted over 80 consultation sessions, engaging ministries, agencies, state governments, industry players. And this inclusive approach, involving more than 1,000 participants, ensured the master plan reflects the aspirations and feedback of key stakeholders. While the NIMP action plan looks as though it's modest in number, they are crafted to be more targeted for greater impact. Our emphasis is on effective execution, supported by clear enablers. We are committed to transparency, and key milestones will be closely tracked and periodically shared with the public. So our deepest appreciation goes to all those who have contributed to the development of this master plan. So your valuable insights and dedications have laid the foundation for the realization of the economy Madani vision, anchored on principles of sustainable and inclusive growth. So ladies and gentlemen, the NIMP 2030 is an ambitious plan. However, MITI is confident that its targets are achievable
We are also banking on the support of all stakeholders, including my cabinet colleagues, the agencies, the state governments, and industry players. In realizing the NIMP 2030 objective, we can emerge as a resilient nation that embodies prosperity, inclusivity, and sustainability while elevating the dignity of Malaysians as envisioned by the Economy Madani framework. As Joseph Stiglitz once said, development is about transforming the lives of people, not just transforming economies. This is our great opportunity to transform our industry for the country's next economic takeoff. This is our chance to prove to the world that together we can execute this vision so we can continue to position Malaysia as pro-business, pro-investment, and as investors' viable gateway to ASEAN and even Asia. With that, I would now like to invite our esteemed Prime Minister Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim to deliver his amanat for Malaysia's next industrial transformation and to launch the NIMP 2030. Thank you. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Saudara Tugu Zafrul, Menteri dan pasukan yang mempersiapkan rencana industri yang bermakna bagi Malaysia, saya memang memulakan dengan beliau dan timbalannya Jintong dan juga KSU-nya Hisham, kerana saya ikuti perkembangan dari awal, mendengar taklimat mereka dan harus memulakan dengan menyatakan penghargaan kerana kita sedia dengan satu plan yang menunjukkan ada keupayaan, kemahiran melakukan anjakan dalam perancangan untuk Malaysia akan datang. Jadi sekali lagi terima kasih. Saudara Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid dan rakan-rakan Menteri Suruhanjaya Tinggi dan tetamu yang saya muliakan. Seperti mana saya sentuh dan singgung, dengan ekonomi madani kita bertekad untuk memacu pertumbuhan. Dan keduanya, memastikan bahawa ada anjakan dari segi pendekatan. Dan pada hari ini, dengan semangat Hari Merdeka semalam yang luar biasa, sambutan dan minat rakyat untuk melihat Malaysia yang lebih maju, yang lebih berketerampilan dan lebih hebat. Pada hari ini saya mendapat kesempatan untuk bersama-sama untuk meluncurkan satu perancangan pembangunan industri yang baru bagi Malaysia. Excellencies, ladies and gentlemen, the new Industrial Master Plan 2030 or NIMP 2030 is a key component of economy madani as it will support the realization of economic reforms. It will revitalize the manufacturing sector to ensure Malaysia remains resilient amidst growing challenges and mega trends. The NIMP is designed to drive Malaysia's trajectory as a global leader in industrial development, extend the domestic linkages to create wealth across the nation, as well as strengthen its position in the global value chain. The plan is timely to expedite the transformation of industries in Malaysia, aligning them with the country's vision. The manufacturing sector stands as a pivotal force to propel Malaysia's economic growth and development, being a significant contributor to the nation's GDP, providing employment for 2.7 million individuals. We must therefore seize the opportunity to expand our base, as Malaysia is now
well-positioned to capitalize on 3 global trends. Firstly, the global geopolitical situation has driven companies to turn to Southeast Asia as the +1 destination to ensure economic security and supply chain resilience. This unlocks opportunities for Malaysia to further integrate into the global value chain. We can leverage on our mature industrial infrastructure with good connectivity, strategic location, and reputation as one of the top destinations for innovation and doing business. Secondly, we need to accelerate our digitalization efforts to stay ahead in the post-pandemic era, as well as step up efforts to develop high-skilled talent and enhance TVET programs. These initiatives will empower the Malaysian workforce to enhance efficiency and accelerate innovative capability, thereby creating a larger pool of skilled human capital for the nation. And thirdly, in facing the challenges of climate change, we need to adopt sustainable practices, especially the ESG-sensitive markets, to create new growth opportunities in green manufacturing, electric vehicles, and carbon capture, utilization, and storage, CCUS. Ladies and gentlemen, unlike the previous industrial transformations and 3 industrial master plans since 1986, as alluded to by Tunku Zafro, the NIMP 2030 adopts a mission-based approach, a departure from the sectoral approach of the past. It is a horizontal policy with well-defined missions that will galvanize not only the entire manufacturing ecosystem, but also the whole of the nation to drive industrial transformation and realize our vision. With a short window of 7 years, the NIMP 2030 must take a transformative and expeditious approach to achieve the goals. Based on rigorous assessment and extensive consultations, 4 missions have been formulated to drive industry transformation at a large scale. Mission 1 is to advance economic complexity, where industries will be encouraged to innovate and produce more sophisticated products. This will enhance the competitiveness of our nation in the global market. Mission 2 is to take up for a digitally vibrant nation. By embracing technology and digital transformation, we can drive innovation, enhance productivity, and create new opportunities for economic growth. Mission 3 is to push for net zero. This mission emphasizes our commitment to address climate change by striving for a net zero future. Through sustainable practices and green initiatives, we aim to reduce carbon emissions and build a resilient and environmentally friendly economy. This mission is aligned with the initiatives under the National Energy Transition Roadmap, NETR, which I recently launched. Mission 4 is to safeguard economic security and inclusivity. This mission aims to create an enabling environment that ensures supply chain security, supports SMEs, and promotes equitable participation in economic activities in all states. These missions will be supported by 4 key enablers to overcome systemic and institutional challenges. These enablers include addressing financing challenges, nurturing talent development and acquisition, improving the investor journey, and enhancing governance mechanisms.
To provide the impetus for immediate rollout of NIMP implementation, several mission-based projects, MBPs, have been identified. These ground-running projects are expected to accelerate the development of an inclusive ecosystem that integrates SMEs into value chain and rally the entire industry. The NIMP will see more MBPs in the near future as we expect the industry to embrace this new approach and realize the benefits it brings to the company and the spillovers it creates to the economy. Ladies and gentlemen, to establish greater economic integration with our neighboring countries, the NIMP 2030 plans to establish stronger cooperation and collaboration with our neighbors for a more resilient supply chain with the pursuit of vertical integration of selected industries across the ASEAN countries. It bears stressing the importance of FDIs as they indirectly increase the DDIs, the domestic direct investments. As multinational companies based in Malaysia will source products and services from local companies. Strategic DDIs also have potential to attract more FDIs as investors consider DDIs as a benchmark for domestic investors' confidence and commitment towards strengthening the nation's investment and business landscape. Recognizing the importance of ESG considerations and its role in reforming the economic landscape, the NIMP has dedicated the entire chapter Push for Net Zero as part of its missions. This aims to decarbonize Malaysia's industries to achieve net zero emission goals through proactive measures such as implementation of energy efficiency and waste management initiatives, rapid renewable energy and technology adoption, supported by a robust regulatory framework. Now, to ensure inclusivity, the NIMP 2030 will also create opportunities for Malaysian SMEs to grow in manufacturing. Our SMEs in the manufacturing sector currently contribute only 8% of GDP and 9% to exports. There's a lot of potential to grow our SMEs in manufacturing in line with our economy Madani aspiration to strengthen firms of all sizes. The NIMP 2030 has, for example, specific action plans to build SMEs' capacities to enable them to be positioned higher in the global value chain. This, in turn, will help them scale up into mid-tier companies that could help Malaysia earn more foreign exchange earnings. Further, I understand that MITI also has a framework that will be launched in a few weeks' time to build SMEs' ESG capacity. This is important to ensure SMEs' continued participation in ESG-compliant MNC vendor ecosystems and continued access to ESG-sensitive export markets. Ladies and gentlemen, the economy Madani and NIMP 2030 are both aligned in their focus to improve the lives of the rakyat with the expected higher returns from the country's economic targets. This includes employment with meaningful wages and wealth sharing to build a more equitable and prosperous society. This creation of high-value job opportunities is crucial
to uplift and expand middle-class society. Global megatrends, such as the rising role of Industry 4.0 technologies, climate change, and sustainable practices, demographic shifts, and globalization of value chains are changing the nature of jobs. Skills transformation is key to develop future competencies, and this has been set as a focus of our industrial strategy. To meet industry's demands, we will implement a progressive wage system that promotes skill development and career advancement. Public-private collaborations will be enhanced in TVET and STEM programs, ensuring the acquisition of skills required by the industry. The government is confident that the strategies in the NIMP 2030 will yield meaningful outcomes and produce big impact to the national economy. Specifically, the NIMP 2030 aims to increase the manufacturing's value added to 587.5 billion ringgit by 2030, growing by 6.5% from what it is today. This indicates an increase of 61% derived from NIMP 2030 interventions for high-impact sectors, E&E, chemical, EV, aerospace, pharmaceutical, and advanced materials such as minerals and metal. In terms of employment, as projected, growth at 2.3% from 2023 is expected, providing livelihood for 3.3 million persons by 2030. The industry's growing employment trajectory is due to the creation of high-skilled jobs as the country advances towards high-value-added activities and improvement in automation and technological advancements. What is most important is the projection that through NIMP's interventions, the median salary for the manufacturing sector is expected to grow by 9.6% to reach 4,510 ringgit from 1,976 ringgit, which is below the national average, despite the sector's dominant role in the national GDP. This 128% increase from 2021 is driven by the shift of the industry towards high value-added activities and high-skilled job opportunities created. Ladies and gentlemen, the journey to transform the industry requires swift action by all. Implementation is crucial to convert the NIP 2030 into tangible actions and measurable outcomes. Hence, the NIMP will be implemented through a whole-of-nation approach that not only involves the government machinery, but also the private sector by working collaboratively to achieve the vision and goals. We will form a dedicated National NIMP 2030 Council with the participation of relevant ministries and industry representatives. Public-private governance will be established to ensure timely and effective implementation. A delivery management unit, DMU, under the MITI will be set up to coordinate all efforts and drive cohesive implementation across stakeholders. The government is fully committed to support the implementation of NIMP 2030. It will require an estimated total investment of 95 billion ringgit through its 7 years.
predominantly from the private sector, mobilized from private equity, capital and financial markets. Close to 10% be allocated by the government to help catalyze and incentivize these investments via the NIMP Industrial Development Fund and the NIMP Strategic Co-Investment Fund. Ladies and gentlemen, yesterday we celebrated Hari Kebangsaan with the theme Malaysia Madani, Tekad Perpaduan, Penuhi Harapan. I strongly believe that there is hope for a better, more dignified Malaysia. I'm also confident, inshallah, that the NIMP 2030 will help us fulfill that hope by providing the necessary guidance and clear direction for the development of the manufacturing sector to strengthen its position as a key driver to national economic growth and prosperity. The government will ensure that the plan is carried out diligently, and benefit not only the private sector through better investment and trade prospects, but also the people through high skill and high income job opportunities. I need to stress that the vision of NIMP 2030 can only be successfully realized if we work together in unity towards achieving the missions. It is only with the commitment for unity that we can fulfill our hopes for the country. With that, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan segala sukacitanya meluncurkan New Industrial Master Plan 2030. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Yang Berhormat Datuk Seri. Kindly remain standing for the moment that we've been waiting for. I kindly invite Yang Berhormat Prime Minister, accompanied by Yang Berhormat Deputy Prime Minister, Yang Berhormat MITI Minister, to officially launch the new Industrial Master Plan 2030. If I could kindly request Yang Berhormat Prime Minister to place his palm on the launching cube on my count. In 3, 2, 1.
Okey, baik, itu dia tadi anda saksikan pelancaran NIMP 2030 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan sudah tentu banyak perkara yang dinyatakan oleh beliau. 4 misi menerusi NIMP ini digariskan, termasuklah beberapa perkara termasuk sektor-sektor yang akan menjadi fokus, antaranya E&E, chemical, EV, aerospace, pharmaceutical, advanced materials, termasuk minerals and metal. Itu antara yang dinyatakan oleh Perdana Menteri tadi. Saya nak bersama dengan rakan saya terlebih dahulu, Nina Rosman, jika Nina boleh kongsikan apa antara dapatan dan juga data menarik yang ada di dalam NIMP 2030 ini, Nina. Baik, terima kasih Harif. Seperti yang dikatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, termasuk juga Tengku Zafrul itu berkatakan, apakah Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030? Apakah kepentingannya? Sudah tentu ini adalah antara kerangka dasar komprehensif yang merangkumi misi, pelan dan keutamaan dalam tindakan untuk mentransformasikan sektor perkilangan di Malaysia. Okey, secara ringkasnya, kalau kita nak faham bagaimanakah NIM 2030 ini. Okey, untuk kita lihat untuk sektor perkilangan, kita akan teliti dulu bagaimanakah iaitu produktiviti tenaga buruh kita untuk sektor pembuatan, iaitu sektor manufacturing. Seperti yang dikatakan oleh Perdana Menteri bahawa iaitu sektor pembuatan ini telah mempunyai sumbangan yang signifikan terhadap Malaysia, dan kita dapat lihat perkembangannya dalam masa lebih daripada 20 tahun ini. Kalau anda teliti di sini untuk kita lihat bagaimanakah prestasi produktiviti tenaga buruh untuk sektor pembuatan, sudah tentu kita akan membuat perbandingan Malaysia antara negara-negara ASEAN. Kita tidak akan compare antara 10 negara dalam ASEAN itu untuk kita lihat. Okey, ini adalah produktiviti di mana kalau anda teliti daripada graf ini menunjukkan iaitu bagaimanakah prestasi produktiviti dalam sektor pembuatan untuk selama 5 tahun daripada 1975 hinggalah 1980 dan 1985 sehinggalah 1990 sehinggalah 2015 hinggalah 2018. Kalau anda teliti di sini menunjukkan 5 bendera, iaitu daripada mula daripada bawah iaitu negara Malaysia, Filipina, Thailand, Vietnam dan Singapura. Dan kalau kita teliti, negara Malaysia adalah berada paling bawah sekali antara keempat negara ASEAN yang lain. Kalau anda teliti, ini adalah arrow, iaitu kita lihat produktiviti tenaga buruh yang kita dapat teliti daripada 1975 sehinggalah tahun 2018 sebelum pandemik COVID-19, dan kita dapat teliti produktiviti tenaga buruh kita adalah antara yang paling terendah berbanding negara ASEAN yang lain, iaitu Filipina, Thailand, Vietnam dan Singapura. Dan ini adalah untuk anda teliti bagaimanakah labor productivity yang kita dapat teliti daripada tahun 1975 sehinggalah tahun sebelum pandemik COVID-19. Seterusnya untuk kita lihat bagaimanakah peluang yang banyak kita terlepas, terutamanya dalam pelaburan asing. Kalau anda teliti di sini, ini menunjukkan graf iaitu bagaimanakah pelaburan dalam dan luar negara yang dapat kita teliti daripada tahun 2006 hinggalah tahun 2022. Kalau anda teliti daripada sini, graf ini warna biru ini menggambarkan bagaimanakah prestasi yang dapat kita teliti. Warna biru ini adalah jumlah pelaburan modal dalam nilai ringgit, manakala warna oranye ini adalah pelaburan asing dan warna kelabu ini adalah pelaburan domestik. Kalau anda teliti daripada 2006 sehinggalah tahun 2022 tahun lepas, kita dapat teliti pelaburan dalam negara dan luar negara kita iaitu kekal naik. Sehinggalah tahun 2020, itu adalah waktu kemuncak di mana kita telah mengalami krisis kesihatan pandemik COVID-19 termasuk juga dengan krisis ekonomi ketika itu. Kalau anda teliti, line warna oranye ini yang menggambarkan pelaburan asing FDI kita menunjukkan peningkatan pada waktu pandemik sehinggalah masuk tahun 2021 iaitu waktu pemulihan. Namun malangnya tidak boleh dikatakan begitu sama untuk pelaburan domestik iaitu DDI yang warna kelabu ini. Kalau anda teliti pada tahun 2020, kita dapat lihat sehinggalah tahun 2022 tahun lepas iaitu pelaburan dalam negara kita menurun, manakala pelaburan luar negara kita meningkat kemuncaknya. Dan kalau kita nak lihat bagaimanakah perbandingan iaitu pelaburan asing FDI di Malaysia berbanding negara-negara ASEAN, iaitu kita akan comparekan antara 4 negara lain, negara jiran kita di sini, iaitu kalau kita teliti daripada graf menunjukkan FDI untuk negara terpilih ASEAN daripada 2010 hinggalah 2021 untuk kita lihat bagaimanakah FDI kita dalam masa 10 tahun ini. Kalau anda teliti sekali lagi, kita lihat FDI ASEAN keempat-empat negara itu, Filipina, Thailand, Vietnam dan Indonesia daripada tahun 2010 sehinggalah tahun 2022, kita dapat lihat peningkatan.
iaitu manakala Malaysia dengan line warna biru pekat ni kita dapat teliti daripada 2010 iaitu kekal daripada sana sehinggalah turun iaitu menjunam pada tahun 2020 dan kita masih bangkit pada tahun 2021 FDI kita, namun kita masih rendah dan ketinggalan berbanding negara-negara ASEAN kita di Filipina, Thailand, Vietnam dan Indonesia. Tapi untuk yang anda harus ambil kira, ini adalah prestasi FDI kita pada tahun 2010 hinggalah 2021 dalam masa 10 tahun. Tambah lagi kalau kita teliti dalam yang telah dibentangkan dalam NIMP dalam brief dia, itulah menunjukkan untuk kita lihat bagaimanakah nilai tambah pembuatan iaitu sektor pembuatan mengikut negeri, dan untuk kita teliti pada tahun 2020 dan kita mula daripada iaitu setiap negeri sini menunjukkan added value manufacturing sector. Kalau anda teliti jurang dia kat sini untuk kita capai, jurang dia amat tinggi berbanding negeri Selangor dan juga Perlis, di mana kalau kita teliti negeri Selangor iaitu lebih kurang 100 juta ringgit di sini, nilai iaitu 100 bilion ringgit untuk nilai ditambah sektor pembuatan negeri Selangor, dan kita dapat lihat jurang yang amat tinggi berbanding sehinggalah negeri Perlis di sini. Ini dengan tujuan NIMP ini adalah bertujuan juga untuk kita kecilkan jurang dalam sektor iaitu dalam aktiviti pembuatan di setiap negeri di sini agar kita capai setiap negeri mencapai iaitu nilai tambah pembuatan yang agak baik. Dan kalau kita teliti di sini, Selangor adalah tertinggi, diikuti juga Johor, Sarawak, Penang, dan manakala yang terendah adalah Labuan, Kelantan dan Perlis. Dan kalau kita nak teliti bagaimanakah peluang PKS dalam sektor pembuatan ini terutamanya, untuk kita lihat pada tahun 2021 iaitu lebih 97% adalah PKS, perusahaan kecil dan sederhana, dan pada tahun ini mereka telah menyumbang sebanyak 38% kepada KDNK negara, termasuk juga dengan 20% kepada sektor ekspor. Manakala PKS dalam sektor pembuatan iaitu sebanyak 66% mereka telah menyumbang kepada 8% KDNK negara, termasuk juga dengan 9% untuk ekspor negara. Dan ini yang kita dapat lihat sumbangan PKS dalam sektor pembuatan. Dan NIMP 2023 ini akan memacu transformasi industri iaitu dengan 6 teras. Kalau saya pergi, yang pertama sekali menunjukkan industri yang berdaya saing iaitu industri kompetitif. Dan yang kedua untuk kita lihat bagaimana untuk kita jadikan industri ini mempunyai berpendapatan tinggi, tenaga yang mempunyai high skill. Nombor 3, hubungan domestik yang kukuh. Manakala nombor 4 adalah saingan sihat dengan industri sedia ada, dan NIMP 2030 ini adalah untuk memanju iaitu seimbangan dan inklusif, termasuk juga dengan pembangunan yang mampan. Dan ini adalah apa yang anda dapat saksikan. NIMP juga dijangka untuk memberi impak tinggi dalam sektor pembuatan Malaysia. Kalau anda teliti di sini dengan jumlah KDNK iaitu pada tahun ini adalah baseline untuk tahun 2023 iaitu baseline kita nilai KDNK itu 364 bilion. Tetapi untuk tahun 2030 di sini aim dia KDNK dalam manufacturing ni untuk mencapai sebanyak 587 bilion, iaitu nilai dijangka untuk meningkat sebanyak 61% untuk KDNK. Manakala pekerjaan juga dijangka untuk meningkat 3.3 juta menjelang 2030 dalam sektor perkilangan, iaitu perkilangan termasuk juga dengan nilai untuk tumbuh sebanyak 20%. Manakala purata gaji juga dijangka untuk meningkat daripada tahun ini sebanyak 1,900 lebih kepada 4,510, iaitu nilai yang dijangka untuk meningkat sebanyak 128%. Dan Haris, ini adalah secara ringkas untuk kita memahami bagaimanakah NIMP 2030 pada kali ini. Sudah tentu kita mempunyai tetamu kita dalam studio ini untuk kupas lebih berlanjut. Apa peranan ataupun bergerak ke depan, bagaimana untuk kita lihat jangka panjang, jangka sederhana dan juga jangka pendek yang kita dapat beri tumpuan melalui NIMP 2030 ini. Kembali. Okey, baik. Terima kasih Nina. Sudah tentu ini merupakan
hari yang cukup penting juga untuk kita meneliti bagaimana dasar-dasar yang diumumkan sebelum ini, termasuk kerangka kepalanya iaitu kerangka ekonomi madani itu bersama dengan NETR yang baru dilancarkan minggu lepas, termasuklah NIMP pada hari ini, dan ada beberapa lagi yang akan datang, termasuklah dari segi semakan semula belanja RMK, semakan separuh penggal. RMK juga akan dilancarkan pada bulan ini, September ini, di sidang Dewan Rakyat nanti. Ini antara perkara di mana yang dinyatakan oleh Perdana Menteri tadi adalah perlu streamline seiring selari dengan pelan dan juga dasar-dasar yang diumumkan pada ketika ini. Okey, baik, kita nak terus sahaja perbincangan kita. Masih lagi bersama dengan saya di studio pada ketika ini, Datuk David, Grupatan Pengasas bersama Industries Unite, dan juga saudara Khairul Nazim Kamarudin, Ketua Pegawai Eksekutif Kanas Group. Responlah, mungkin dua perkara yang paling menarik ataupun your concern dan juga apa yang best di dalam NIMP ini, Datuk? The projections lah. Projections. Kalau kita targetnya tinggi. Kalau kita capai target tu memang we are first class lah. Itu. Tapi it's very challenging lah. Memang ada cabaran yang tinggi lah. Tapi kalau kita rasa kita boleh dan kita actually capai target dia, memang I think it will be good for the whole country lah. Okey, kejap lagi kita cerita pasal execution. Yeah. Okey, itu juga antara yang ditegaskan oleh Perdana Menteri. Ada unit di dalam MITI itu yang akan memantau dari segi pelaksanaan. Mungkin saudara Khairul nak kaitkan dengan sedikit dengan SME ke bagaimana apa yang best di dalam NIMP 2030 ini? Okey, bagi saya mewakili SME lah. Satu benda yang saya sangat tertarik tadi adalah penekanan di dalam bahagian digitalization dan juga automation, which is bagi saya majority of the SME sudah pun implement perkara-perkara seperti ini. Cuma ialah bagaimana, itu yang saya berminat untuk tahu, bagaimana kerajaan akan lebih support dan juga kerajaan akan lebih menggalakkan SME ini untuk meningkatkan level digitalization di dalam pembuatan manufacturing mereka ini ke satu level yang lain untuk meningkatkan produktiviti di samping tidak menjejaskan kos dalam pengeluaran mereka tu. Okey. Bercakap berkenaan dengan industri tadi, jika boleh saya quote sedikit sektor apa yang menjadi fokus utama di dalam NIMP ini, antaranya adalah berkenaan dengan tadi ada aerospace, ada ENE masih lagi kekal, kerana kalau nak diikutkan antara dalam banyak-banyak industri, ENE adalah antara kita import ekspor ataupun penyumbang terbesar. Okey, jika kami boleh bawakan kepada anda apa yang anda lihat pada ketika ini, antara key takeaways lah daripada NIMP ini, apa yang akan menjadi fokus di dalam NIMP, termasuklah industri-industrinya seperti yang disebutkan tadi, iaitu ENE, chemical, EV, aerospace, pharmaceutical dan juga advanced materials, termasuklah mineral dan juga metal. Ini antara perkara yang dinyatakan oleh Perdana Menteri dalam pelancaran tadi. Menyebut berkenaan sektor, Datuk David, bagaimana, apa pandangan Datuk melihat kepada sektor-sektor yang nak diberi fokus dan juga tumpuan ini? Kalau kita lihat ENE, import ekspor kita tertinggi pun mostlynya memang datang dari ENE. Sekian lama kita bercakap soal ENE, tetapi cabaran di peringkat ENE juga isu supply chain. Kalau kita lihat sebelum ini, apabila kita mengalami krisis kesihatan, ianya menyekat sampai kilang terpaksa tutup, ENE kita jatuh susut mendadak, Datuk. Tapi I think apa yang Perdana Menteri vision dia adalah sekarang geopolitik sudah tukar, sudah lain. Dia kata plus one. Plus one tu macam kita tahulah negara yang mana kita plus one lah. Maksud dia sekarang ada tumpuan daripada negara-negara yang maju untuk mencari de-risking, dia kata de-risking, ya. Supply chain mereka. Mereka mencari tumpuan negara lain yang mana boleh mendapat key component yang diperlukan. Sebab dulu negara-negara yang maju sudah outsource manufacturing kepada negara di timur. Jadi sekarang mereka mencari de-risking tempat mana. So dari sudut pandangan itu memang kita ada opportunity lah. Sebab dari dulu lokasi kita, our position
is right smack in the middle of the West and the East, satu. Kedua adalah secara politik Malaysia agak neutral lah dari segi both sides lah. So there is a chance for us to mendapat manfaat lah. Ini lain daripada dulu lah. Okey. Saya nak tanya soalan kepada Kak Ro, tapi kita nak berhenti rehat seketika. Selepas ini kita nak memberi fokus kepada sektor dan juga hasrat utama, termasuklah sebelum kita pergi ke ucapan Tengku Zafrul tadi, kita cakap soal pendidikan dan juga latihan sebagainya. Itu juga yang ditegaskan oleh Perdana Menteri dalam ucapannya tadi. Kita nak berhenti rehat seketika terlebih dahulu. Buletin Awani Khas akan bersambung semula selepas ini. Terdapat banyak kuman yang mengancam hari ini. Kerana itu, Lifebuoy dipertingkat dengan Multivitamins Plus. Mandi menggunakan Lifebuoy dengan Multivitamins Plus Baharu. 10 kali perlindungan kuman untuk kulit yang sihat. Lifebuoy dengan Multivitamins Plus. Masalah rambut gugur? Lupakan sahaja. Baharu, Dove Micellar dengan vitamin. Kini dengan vitamin biotin dan formula micellar, menyuburkan dan menguatkan rambut untuk 98% kurang rambut gugur. Dove Micellar Vitamin. Sedetik wajahmu muncul dalam diam. Ada kerdipan, ada sinar. Izinkan ku mencuri bayangan wajahmu. Kau ilhamku. Datang haid masa panas, rasa dingin. Dinginnya. Dengan Sophie Cooling Fresh, alami kedinginan pudina sehingga 5 jam. Yakin tanpa ragu-ragu dengan Sophie Cooling Fresh. Keluarga ini membayar RM290 untuk satu malam di hotel. Keluarga ini membayar RM240 semalam untuk bilik yang sama. Bagaimana? Trivago memaparkan harga daripada ratusan laman tempahan di seluruh dunia, memudahkan anda membandingkan tawaran. Hotel Trivago. Ini lagu-lagu pasal hidup kau. Kalau pandai susun, sedaplah ceritanya. Aku ni baru dapat kerja di Kuala Lumpur. Kat sini semuanya laju. Kereta laju. Orangnya pun legal. Aku kagum tengok orang yang bersemangat tinggi. Jika cerita Malaysia boleh digambarkan melalui lagu, maka lagu-lagu tahun 86 nyanyi Sudirman dijakitlah ceritanya. 100,000 orang sama-sama berkumpul malam tu. Macam satu keluarga yang besar. Kita semua jadi satu. Satu koleksi dalam irama hidup kita. Satu warisan untuk anak cucu kita. Bersorak tanpa penat lelah. Mengejar impian tanpa mengalah. Bukan mudah perjalanan, penuh liku dan cabaran. Jatuh, itu pasti. Pedih setiap kali. Sokongan terus membakar jiwa, menempah nama hingga ke pentas dunia. Tenagaku untukmu, Malaysia. Menangi hadiah melebihi RM600,000 dalam peraduan Malaysia Boleh bersama Milo sekarang. Baik, bertemu kembali dalam Buletin Awani Khas. Kita masih lagi memberi fokus kepada pelancaran NIMP 2030 ataupun yang disebut sebagai Pelan yang merupakan Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 yang dilancarkan oleh Perdana Menteri sebentar sahaja tadi. Masih lagi bersama dengan saya di studio dua tetamu, Datuk David Gurupatan, pengasas bersama Industri Unite, dan juga saudara Khairul Nazim Kamarudin, Ketua Pegawai Eksekutif Kanas Group. Khairul, menyebut berkenaan dengan PKS, itu antara yang banyak disentuh oleh Perdana Menteri dalam ucapan tadi. Kerana apa yang dinyatakan oleh Perdana Menteri, PKS adalah penggerak, antara penggerak utama di dalam inisiatif ini, di dalam pelan ini. Apa cabaran yang perlu difokuskan ataupun apa yang perlu difokuskan oleh kerajaan dalam nak menyokong PKS ini supaya dapat bergerak bersama untuk menjayakan inisiatif ini? Khairul. Okey, baik.
untuk bila kita cerita tentang PKS atau SME ni, kebanyakan PKS atau SME, saya boleh berkata majoriti lah. Majoriti ni bila bercerita tentang nak bergerak ke hadapan, nak expand the business, perkara pertama yang akan menjadi concern paling besar sudah tentulah dari segi pembiayaan, funding, dana dan sebagainya, apa semua ni. So jadi of course kemahiran ada untuk SMEs ni, dan juga bagaimana nak achieve, bagaimana nak buat ada. Semangat tu ada, cuma kadang-kadang tu adalah bila isu-isunya adalah kebanyakan SME ni tidak mempunyai, kita panggil, kantong ataupun reserve tank yang cukup besar untuk mereka ini boleh expand lebih daripada kapasiti apa yang mereka dah buat sekarang. Itu yang pertama lah daripada segi funding. Yang saya harapkan mungkin kerajaan boleh perhalusi, tengok bagaimana untuk memberikan dana dengan mekanisme yang lebih tepat untuk membantu mereka ni rolling perniagaan setiap bulan. Yang pertama. Dan yang keduanya adalah daripada segi untuk sustainable dan juga cara mereka ni untuk manage the business itu untuk menghasilkan satu, meningkatkan produktiviti satu, dan juga support teknologi yang boleh membantu mereka ini lebih automate dalam sektor pembuatan ni. Dan juga yang paling pentingnya ialah bagaimana mekanisme yang boleh sama ada secara bentuk training ke ataupun support teknologi ke, support device ke, yang boleh membantu mereka ini mengurangkan sedikit kos pengeluaran, kos pembuatan, dan pada waktu yang sama meningkatkan pendapatan. Saya rasa ini adalah the ultimate goal dan juga concern terbesar SME yang jika kerajaan boleh lihat, boleh bantu, dan saya akan nampak SME boleh bersama dalam polisi yang kita baru dengar tadi. Tetapi kalau kita nak telitikan, antara cabaran utama dalam perbincangan kami sebelum ini termasuklah dari segi pasaran. Malaysia ini marketnya bukanlah besar kalau kita nak bandingkan seperti Indonesia sebagai contoh. Ramai unicorn, banyak unicorn yang lahir di Indonesia. Kalau orang cakap, orang tak percaya kedai kopi dah boleh jadi unicorn, Kopi Kenangan is one of the unicorn sekarang ni dan membuka cawangan di Malaysia. Sedangkan sebagai contoh Kopi Kenangan, market dia bermula di Indonesia kerana marketnya besar untuk menjadikan dia strong enough untuk dia widen market dia ke negara-negara lain. Apa mungkin dalam bentuk USP ataupun apa yang boleh menjadi teras kepada usahawan-usahawan di Malaysia, terutamanya PKS ini, supaya dapat menggamit minat pasaran luar? Kerana kalau di Malaysia juga ada karipapnya, kenapa mesti orang Indonesia nak membeli karipap dari Malaysia? Semudah itu, Khairul. Alright, so saya rasa ni soalan yang sangat baik lah kan. Okay, so yang pertamanya ialah of course kita tak boleh lah nak bandingkan market Malaysia dan juga market Indonesia, sebabnya hampir 10 kali ganda bezanya dekat situ. Cuma yang pertamanya yang saya rasa adalah kebanyakan SME kita ni dia stuck di bahagian penjenamaan dan juga model bisnes itu sendiri. Okey, sebagai contoh tadi karipap kan, karipap, dan juga Indonesia ada juga kopi mereka sendiri. Tetapi ialah apa kelemahannya kita ni ialah once kita produce the product itu sendiri, kita tidak bermindset kan, bermindakan bahawa produk ini hendak pergi luar, beyond daripada Malaysia. Asalkan dapat kita target, kita dapat capture the Malaysian market pun dah cukup. Itu adalah saya rasa one of the thing mindset yang kebanyakan SME perlu tukar terlebih dahulu, yang pertama. Dan yang keduanya adalah sekarang ni kita hidup di dalam dunia yang tanpa sepadan. Kita dah buktikan pada sejak pandemik 2020-2021 bahawa sekiranya kita ni mempunyai kekuatan digital, teknologi dan IT yang mencukupi, dan boleh adapt kepada perubahan. Pada perubahan. Saya tak nampak bahawa produk kita ni boleh dijual di luar negara. For example, ialah sudah mula ada banyak SME yang tak banyak tetapi sudah ada segelintir yang mula buka untuk menjual di pasaran luar seperti US, for example. Dan juga sekarang ni ialah boleh dikatakan terlalu banyak, bukan sahaja startup dari Malaysia tetapi juga di luar negara yang mula menyediakan platform-platform cross border ni, yang mana ialah you boleh duduk di mana saja, you mungkin boleh duduk di Ceruk Tok Kun di mana saja, tetapi you boleh menjual produk you di New York, di Los Angeles dan sebagainya melalui platform-platform yang sudah ada. Dan cuma ini adalah kadang-kadang ialah saya percaya kerajaan pun sudah mula ada banyak inisiatif untuk memberi awareness, memberi know-how technical dan sebagainya. Cuma adalah info-info seperti ini, skill-skill seperti ini perlu diperluaskan lagi supaya para SME ini tahu bahawa market mereka bukan hanya di Malaysia tetapi di luar negara. Dan yang the best part is you dibayar dengan US dollar. Sekiranya you jual RM3 di Malaysia, you jual dengan 3 USD, perbezaannya hampir 5 kali ganda di situ. Dan inilah yang saya nampak boleh spark
di interest pada SME untuk expand the business dan juga menghasilkan produk yang lebih baik. Seterusnya boleh menyokong apa sahaja perancangan yang telah kerajaan sediakan. Okey. Khairul tadi ada menyebut berkenaan dengan dari segi cabaran di peringkat PKS adalah funding. Dana, modal yang nak menyokong perniagaan mereka. Pandangan Datuk, kalau kita lihat kepada NIMP ini, 94.7 bilion ringgit pelaburan diperlukan dengan Ikuti sekitar 65%, debt 27%, dengan government, sumbangan government adalah sekitar dalam 8.2 bilion ataupun sekitar 8%. 94.7 bilion ini angka yang cukup besar dalam untuk menjayakan inisiatif 7 tahun lagi kerana sasarannya 2030. Dalam tempoh 7 tahun, 94.7 bilion ini. Apa concern utama Datuk melihat kepada isu pendanaan pelaburan ini dalam nak menjayakan inisiatif ini, Datuk? Okay. So pertama kita kena lihat dari segi makro. Okay. Sebab Perdana Menteri telah melafazkan bahawa kita ada domestic direct investment, foreign direct investment, FDI dan DDI. Okay, itu adalah penting. That is the macro side of it. And of course locally seperti yang saudara kata tadi, there's a breakdown. Okay, tetapi kita juga tahu 97% of the PKS. Jadi kalau kita lihat, kita kena lihat kepada dinamik kita di mana hala tuju kita. Prime Minister dah kata aerospace, environment, EV dan sebagainya. Jadi tumpuan perlu diberikan kepada PKS di dalam sektor itu dan juga untuk menambah nilai PKS downstream juga. Because downstream dari itu bukan saja aerospace tapi kedai kopi dekat the aerospace also is a MS is a micro, kan? So we have to look at that. Tapi secara makro, kalau kita lihat ekonomi kita adalah satu market economy. Okay, ekonomi pasaran, market. Jadi kalau kita nak FDI, foreign direct investment, maksud kita kena mempelawa atau get the capital lah. Tapi hari ini capital atau movement of capital dia ada ESG score. Sebab tu Perdana Menteri juga kata kita perlu mempertingkatkan kita punya this one into ESG lah. Tapi ESG itu orang kata environment, social responsibility dan juga governance lah. Okay. Environment dan government okay, tapi social tu kita kena teliti lah sebab ada unsur-unsur mana tak, it's not compatible dengan our culture lah, kan. Tapi apart from that, kalau kita dapat ESG dan sebagainya, of course we will attract that kind of capital. Capital tu perlu kerana kalau kita dapat dana itu, maka dana itu akan masuk kepada macam stock market kita dan market kita lah. Dan dari situ then you have more incentive for the bigger companies to then invest, kan, dalam PKS dan sebagainya. Itu satu direction lah. Tapi secara micro, seperti yang dikatakan, kita perlu macam credit guarantee. Okay, sebab apa? We already saw during the pandemic, the banks are very reluctant to give money out. The financial institution tu dia memang the risk averse, kan? Risk averse. Jadi kita perlu macam we have to have like credit guarantee lah, guarantee atau di mana kita boleh price the risk lah kepada institusi supaya dana itu boleh keluar. Dan dana itu kita juga we have to crush our bureaucracy. Sebab birokrasi kita ni, you talk about all the negara tu dengan negara kita, kita punya bureaucracy is the biggest problem. We have to crush that bureaucracy, have a one-stop shop. Like what kawan saya kata tadi dan juga saya telah berkali-kali beritahu, masa pandemik, we saw information not coming down to the ground kepada PKS. Itu adalah sementara kalau kita ada dana ke, kita ada subsidi ke, kita apa, maklumat itu, information tu kena sampai. Itu yang benda yang paling pertama yang perlu. Kita kena keluarkan birokrasi, kita kena make it easy to do business, kita kena turunkan cost of business. Jadi leakages semua di bawah dengan ini,
you have to have a balance. Baru kita boleh kata we are likely to come to some situation where we are able to achieve dalam 7 tahun matlamat dan target. Sebab apa? Gaji pun is a market. Kita kata kita nak tingkatkan gaji 120%. Tapi kita perlu lihat, kalau kita lihat NIMP dalam secara global, kita perlu ingat, you increase by 120%, are we competitive seperti negara-negara yang dinyatakan di atas? So it's not a simple question of increasing the wages. Wage increase is also a market. Di mana kalau there is a bigger demand for the worker, more jobs, big demand for worker, maksud naturally dia punya gaji akan naik. So kita kena pastikan bahawa polisi kita juga menambahkan kerja yang this type of jobs where there is a demand for our local kita punya workforce lah. Pandangan Khairul melihat kepada workforce ini, kerana akhirnya adalah sebagai contoh universiti, institut latihan dan sebagainya, dan kerajaan memulakan Academy in Industry, meletakkan pelatih-pelatih di industri bekerja terus dan menjalani latihan di sana untuk fulfill the demand of industry. Pandangan Khairul melihat kepada perkara ini untuk melahirkan modal insan pekerja yang berkemahiran, berproduktiviti tinggi, sekaligus boleh memenuhi gaji average salary yang diletakkan, iaitu RM4,510, peningkatan 128%, lebih kurang daripada gaji sekarang. Pertamanya adalah soal gaji tu. Saya nak sentuh dulu, ialah kita nak achieve daripada 1,900 ke 4,500 adalah satu lonjakan yang sangat jauh tu. Kan? Tempoh 7 tahun tu. Tempoh 7 tahun tu kan. Dan saya berani katakan bahawa ini adalah concern pertama di kalangan PKS dan juga SME. Sebabnya adalah bila kita nak beri gaji yang tinggi ni, of course kita kena dapat pendapatan yang tinggi dululah. Betul. So bermaksudnya ialah sama seperti sifir mudahnya ialah di SME sendiri perlu ada pendapatan 128%, mungkin lebih daripada itu, 150% daripada apa yang dia dah buat sekarang. Itu yang pertama. Dan juga yang keduanya, sebenarnya ini adalah dilema yang sedang dihadapi oleh kebanyakan SME, kesukaran untuk mendapat tenaga kerja yang baik, yang memenuhi kriteria dan juga boleh menerima cara kerja apa yang SME ada. Ini adalah satu dilema yang saya rasa sudah mula sejak saya rasa 2019 sehingga kini untuk kebanyakan SME. Saya tak pasti untuk corporate sector bagaimana, tapi SME ini adalah isu yang paling besar yang saya rasa kita boleh address di sini. Okey. Jadi adalah apa yang satu daripada langkah yang dibuat adalah daripada latihan industri, internship. Mana kami sendiri adalah antara syarikat yang memang actively mengambil internship. Yang mengambil internship untuk bekerja dengan kami, kita latih dan juga sekiranya ada potensi kita akan serapkan. So kita pernah membuat perbandingan yang mana daripada universiti-universiti pensyarah-pensyarah datang dan juga membandingkan job scope kerja yang diberikan kepada pelatih-pelatih industri yang dihantar ke syarikat-syarikat PKS dan juga yang dihantar ke syarikat-syarikat besar. So jadi perbezaannya adalah sangat ketara. Kerana yang di mana syarikat-syarikat PKS berani untuk berikan tanggungjawab yang lebih besar kepada pelatih-pelatih industri ni, intern-intern ni, untuk menjalankan projek-projek yang lebih besar, yang lebih straight to the industry, straight to the market, dan juga hands-on terus. Dan juga boleh faham apa yang industri nak, sebab ini adalah gap yang paling besar yang mana kebanyakan lepasan universiti, saya minta maaf saya cakap sini, kebanyakannya lepasan universiti ni mereka tidak tahu sebenarnya apa yang industri nak. So jadi bila mereka dah mula masuk ke dalam industri, mula bekerja, ada banyak yang gapnya situ yang mereka tidak dapat nak buat, tak dapat nak jawab kerananya tidak dilatih daripada sepanjang program dekat universiti, dan juga tempoh latihan industri yang singkat mungkin, dan juga mungkin syarikat-syarikat besar ni tidak berani untuk berikan kerja-kerja atau tanggungjawab yang lebih besar kepada pelatih industri ini kerana bimbang tak boleh nak carry, tak boleh nak bawa. So jadi saya nampak dekat sini hubungan antara universiti, research and development serta juga syarikat PKS adalah satu yang sangat baik. Perlu di-enhance lebih bagaimana pelatih industri, pihak R&D universiti dan juga industri player itu sendiri, SME, boleh bekerjasama untuk bukan sahaja menghasilkan satu SOP, proses works yang lebih baik, tetapi juga boleh menghasilkan graduan dan juga pekerja yang lebih mahir untuk capai that 4,500 tu. Okey.
menyebut berkenaan dengan pekerjaan juga, sudah tentu sektor-sektor yang expand existing clusters, itu yang dinyatakan oleh Perdana Menteri, iaitu apa yang dah ada, fabrikasi, specialty chemicals, IC design, itu cluster sedia ada, dan new cluster ini akan diperbesarkan lagi, iaitu antaranya adalah, jika anda dapat lihat yang dinyatakan oleh Perdana Menteri ataupun apa yang ada di dalam NIMP ini adalah dari segi EV, RE, CCUS. Kita ambil seperti EV dan juga RE. Pandangan Datuk David, kalau kita tengok EV sebagai contoh, adakah kita mempunyai kepakaran yang cukup besar, talent pool itu yang besar, kerana ada kebimbangan bahawa kita pada ketika ini berdepan isu teknologi baharu ini, kita berdepan isu dengan brain drain. Rakyat Malaysia yang mempunyai kemahiran itu pada ketika ini bekerja di Jerman, bekerja di negara-negara lain yang industrinya telah pun more advance, memfokuskan kepada seperti contoh EV dan juga RE ini. Datuk? Well, we cannot take a negative attitude lah. Kita mesti, we have to put in the, kita perlu, we have to try. Kalau kita tak try, memang kita sudah ketinggalan. So granted, it's a good vision. But we have to remember, dulu 15 tahun lalu, Warren Buffett telah memberi dana kepada satu syarikat kecil di China yang membuat bateri handphone. 15 tahun lalu. Sekarang syarikat China tu adalah pembekal EV terbesar di dunia. Antara terbesar di dunia. Jadi maksud saya, kalau kita ada fokus yang baik, kita ada hala tuju yang baik, kita ada dana yang mencukupi, dan kita ada plan yang baik, kita boleh mencapai hasrat kita atau tujuan kita dalam semua sektor yang dikatakan itu. Saya rasa lah, khasnya bila kita ada isu geopolitik sekarang, sama ada negara manufacturing yang terbesar di dunia sekarang boleh, can reach the target market sekarang, di mana mereka ada target market, mereka de-risking, dia kena perlu now Africa dan sebagainya, emerging markets. Jadi kita perlu lihat sama ada kita boleh masuk kepada market-market itu, bukan traditional market lah. Akhirnya adalah implementation lah, pelaksanaan, dan kita seperti yang saudara kata tadi, industrialization or pembuatan is one thing. We must also have the market. Jadi kita juga kena buka market baru di Afrika, di Asia Tenggara dan sebagainya. Kita mesti ada market lah. So secara politik juga, secara policy juga, kita kena ada satu 7 tahun punya plan lah, atau plan yang lebih lama lah. Ya, kerana kalau diikutkan inisiatif ini, kerangkanya itu adalah 7 tahun untuk dari 2023. Ini pun nak di penghujung 2023. Kita dah masuk ke quarter 4 2023 juga. Tetapi kita nak mengakhiri quarter 3 dan juga quarter 4 ini, 2023 satu perkara yang cukup mencabar juga yang perlu dilakukan oleh kerajaan. Belanjawan akan dibentangkan pada bulan 10. Itu mungkin kerangka pendek untuk tempoh setahun, tetapi ini adalah tempoh plan untuk 7 tahun dilaksanakan. Sebelum kita mengakhiri perbincangan kita dalam 2-3 minit inilah, saudara Khairul, apa yang perlu ataupun yang disebut sebagai low hanging fruits lah, yang perlu segera dilakukan dalam usaha untuk memastikan inisiatif ini dapat dilancar dan dilaksanakan sesegera yang mungkin? Apa benda yang ada, kita dah ada, cepatlah kita laksanakan, Khairul. Baik, saya jawab bagi pihak SME ya. Sebab banyak yang diceritakan tentang bagaimana nak memperkasakan SME ni. Bagi saya, untuk SME, sekiranya itu adalah PKS yang dalam solely on manufacturing, untuk dia bergerak seorang dan juga menjayakan program ni susah. Tetapi apa yang, ini adalah cadangan saya kepada pihak kerajaan sekiranya boleh, apa yang boleh buat sebenarnya adalah PKS ni ialah dia perlu gabungkan teknologi-teknologi yang lain ada. Sekiranya you ada satu, PKS ni adalah manufacturers yang boleh dalam metal stamping for example, dalam metal works dan sebagainya. Tetapi kilang mereka ni mungkinlah sangat kecil, tidak ada unsur-unsur IoT, Internet of Things or anything Industrial 4.0 and so on. Apa yang kita boleh buat adalah kita menggabungkan industri-industri tech startup yang ada berkemahiran dalam IT, yang dalam bahagian pembuatan,
Dan juga saya tak nafikan kita sekarang ni dibanjiri oleh banyak influencer, digital marketers dan juga yang memang yang mahir dalam untuk melakukan marketing dan sebagainya. Rangkumkan kesemua ini, kita ada yang dalam bahagian bahagian perbuatan, kita ada dalam bahagian teknologi dan kita ada bahagian pemasaran. Betul. Gabungkan sebagai satu entiti, kita consolidate sekali dan juga kita bawa. Ini adalah kita punya end product yang nak dibawa, kita pergi ke explore kepada market-market baru. Baik. Seperti yang Datuk katakan tadi, seperti Afrika dan juga Middle East for example kan. Kita tahu dekat sana where the money is. Tetapi mereka ni mungkin tak nak buat, tetapi dekat sanalah antara market yang saya rasa nampak yang kita boleh pergi explore, bawa bersama produk-produk daripada SME ni, dan saya rasa ini adalah cara yang paling cepat sebab semuanya dah ada, boleh bawa dan jadikan dia sebagai satu produk yang boleh kita bawa keluar. Ya, sudah tentu ini merupakan keazaman dan juga hasrat suara hati rakyat Malaysia, pemain industri sendiri untuk kita lihat menuju ke hadapan Malaysia sebagai sebuah negara yang cemerlang. Kerangka ekonomi madani meletakkan bahawa Malaysia akan menjadi negara berpendapatan tinggi dan juga top 30 nation. SME, PKS kita ke global. Itu perkara-perkara antara yang difokuskan oleh kerajaan dan sekaligus membawa keluar Malaysia ini dari perangkap pendapatan sederhana yang selama ini telah pun lama kita berada di dalam grafnya itu yang stagnan, yang susah kita nak bergerak keluar daripada perangkap ini. Baik, terima kasih sekali lagi kepada dua tetamu saya hari ini, Datuk David Gurupatem, pengasas bersama Industri Unite, dan juga saudara Khairul Nazim Kamarudin, Ketua Pegawai Eksekutif Kanas Group, berkongsi pandangan berkenaan dengan NIMP 2030. Dan sudah tentu kita akan terus membawakan perkembangan terkini dari semasa ke semasa berkait dengan NIMP ini serta ulasan lanjut serta pelaksanaannya pada masa yang akan datang. Sekian sahaja Buletin Awani khas untuk waktu ini. Saya Haris Ashraf Hasnan. Assalamualaikum, salam hormat. Okey, Datuk Khairul, thank you so much. Thank you. Tolong bagi Cadbury satu. Sekarang ni susah. Kejap. Ini bakinya. Selamat hari jadi, Mama. Ada kebaikan pada setiap insan. Keluarga ini membayar RM290 untuk menginap satu malam di hotel dengan sarapan. Boleh tahan. Keluarga ini membayar RM240 semalam untuk bilik hotel yang sama dengan sarapan. Bagaimana? Sudah tentu dengan Trivago. Trivago memaparkan harga daripada ratusan laman tempahan di seluruh dunia bagi memudahkan anda untuk membandingkan tawaran untuk hotel anda. Hotel Trivago. Sedetik wajahmu muncul dalam diam. Ada kedipan, ada sinar. Izinkan ku mencuri bayangan wajahmu, kau ilhamku. Nak maju ke depan, rambut gugur tak boleh jadi penghalang. Pantene Hair Fall Control dengan provitamin dan biotin seperti menambah vitamin pada setiap helaian rambut untuk rambut sehingga 100% lebih kuat terhadap rambut gugur. Rambut kuat macam saya. Keluarga ini membayar RM290 untuk satu malam di hotel. Keluarga ini membayar RM240 semalam untuk bilik yang sama. Bagaimana? Trivago memaparkan harga daripada ratusan laman tempahan di seluruh dunia, memudahkan anda membandingkan tawaran. Hotel Trivago. Datang haid masa panas, rasa dingin. Dinginnya. Dengan Sophie Cooling Fresh, alami kedinginan Perdana sehingga 5 jam. Yakin tanpa ragu-ragu dengan Sophie Cooling Fresh. Segalanya kini dikemuja. Bakat-bakat baru yang bakal menjadi zawan inovatif. Pentas inovator menjadi saksi. This is the time. Which idea will win over the jury and the consumers? Inovator merealisasikan impian. Siapakah yang layak menjadi juara inovator? Minggu akhir, inovator di saluran-saluran tertera dan on demand.
Terdapat banyak kuman yang mengancam hari ini. Kerana itu, Lifebuoy dipertingkat dengan Multivitamins Plus. Mandi menggunakan Lifebuoy dengan Multivitamins Plus Baharu. 10 kali perlindungan kuman untuk kulit yang sihat. Lifebuoy dengan Multivitamins Plus. Tolong bagi Cadbury satu. Sekarang ni susah. Kejap. Ini bakinya. Selamat hari jadi, Mama. Ada kebaikan pada setiap insan. Alamak! Lupa bayar bil Indah Water. Bil Indah Water ke? Iya. Tak payah susah nak cari bil. E-bil kan ada. Wow. Muat turun aplikasi Indah Water dan daftar e-bil. Senang. Daftar IWK e-bil sekarang. Kita e-bil je. Keluarga ini membayar RM290 untuk satu malam di hotel. Keluarga ini membayar RM240 semalam untuk bilik yang sama. Bagaimana? Trivago memaparkan harga daripada ratusan laman tempahan di seluruh dunia, memudahkan anda membandingkan tawaran. Hotel Trivago. Mama, baju kotor. Breeze 2 dalam 1 Silky Sakura membersihkan kotoran degil dengan haruman berpanjangan walaupun ditinggalkan semalaman. Melangkau berlembut dengan Breeze 2 dalam 1. Datang haid masa panas, rasa dingin. Dinginnya. Dengan Sophie Cooling Fresh, alami kedinginan Perdana sehingga 5 jam. Yakin tanpa ragu-ragu dengan Sophie Cooling Fresh. Wow, burger sate. Burger sate. Memikat hati. Burger sate di KFC. Selera yang sama merapatkan kita semua. Cubalah KFC Burger Sate sekarang. Salam sejahtera, selamat tengah hari. Anda sudah menonton Buletin AWANI bersama saya Jiji Ahmad. Kita mulakan dengan berita yang baru kami terima. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melancarkan Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 NIMP 2030 yang merupakan rangka kerja Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030 yang direka untuk meletakkan Malaysia sebagai kuasa ekonomi serantau yang akan memastikan pengagihan kekayaan ekonomi yang adil kepada rakyat. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pelan itu merupakan sebahagian komponen ekonomi madani yang akan menghidupkan semula sektor pembuatan bagi memastikan negara kekal berdaya saing di sebalik cabaran dan trend mega yang semakin meningkat. Jelas beliau, NIMP 2030 berpandukan pendekatan berdasarkan misi satu polisi bersifat horizontal yang bukan sahaja menggembeling keseluruhan ekosistem pembuatan tetapi juga seluruh negara untuk memacu transformasi perindustrian dan merealisasikan visi negara. Perdana Menteri berkata NIMP 2030 direka untuk memandu trajektori Malaysia sebagai kuasa global dalam pembangunan industri, melebarkan hubungan domestik bagi mencipta kekayaan merentasi negara dan mengukuhkan kedudukannya dalam rangkaian nilai global. Pelan tersebut katanya lagi bertepatan untuk mempercepatkan transformasi perindustrian di Malaysia sejajar dengan usaha merealisasikan visi negara. Dengan ekonomi madani, kita bertekad untuk memacu pertumbuhan. Dan keduanya, memastikan bahawa ada anjakan dari segi pendekatan. Dan pada hari ini, dengan semangat Hari Merdeka semalam yang luar biasa, sambutan dan minat rakyat untuk melihat Malaysia yang lebih maju, yang lebih berketerampilan dan lebih hebat. Pada hari ini saya mendapat kesempatan untuk bersama-sama untuk meluncurkan satu perancangan pembangunan industri yang baru bagi Malaysia. Excellencies, ladies and gentlemen,
The new Industrial Master Plan 2030 or NIMP 2030 is a key component of economy Madani as it will support the realization of economic reforms. It will revitalize the manufacturing sector to ensure Malaysia remains resilient amidst growing challenges and mega trends. The NIMP is designed to drive Malaysia's trajectory as a global leader in industrial development. Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB mengumumkan
diumumkan semasa belanjawan 2024 dan setengahnya sudah ada yang sudah diperuntukkan sebelum ini yang kita akan beri pencerahan dalam masa terdekat ini. So how does the private sector feel about this 95 billion? It's through the instruments such as equity and raising capital from there. So what is the feedback on the private? So of course, the formulation of NIMP involved various negotiations, sessions of deliberations with at least 1,000 people, including obviously various stakeholders that are private sector, including private sector. The amount of money that we're looking at also look at the input from the private sector, and in this case we have looked at both the capital market and the banks, both financial institution and the development financial institution, on how they can assist in this. It's very commercially driven, and as you know, private sector will look at the viability of those investment. Hence, this approach, mission-based approach, is also actually looking at the returns to the private sector. That's why we need to make it commercially viable, and then to make it more sustainable, to make it more inclusive as well. So I suppose this would be a GLICs listed on Bursa Malaysia, or? It will be all, including the GLICs. I think you've seen one or two GLCs that went on stage as well, including Petronas, Perdana, that are going to be the champions, and also various private sector as well, which will definitely include capital investments on their part as well. Ada soalan lagi? Kena want to, kalau tak ada, we can have another session. Datuk Seri KSU nak pergi semayang. I mean, it is for a span of 7 years. Would the 10% that the government will be putting as a contribution might be changing over the course, given the inflation rate is going to go up? There might be a hike soon. Well, again, it depends on the Ministry of Finance. Inflation rate today is below 3%, so I don't think it will be a big factor unless you are assuming inflation rate will be double digit. So what is important is to make sure, and in fact we have always said that, because when you look at it as a mission-based approach, it also means that it's agile and dynamic. It's not a static plan. Therefore, in relation to what you have asked about funding, so that also needs to be agile. And as you know, the global dynamics is changing so fast. The landscape is changing so fast. People are talking about minimum global tax now. They're asking what are the alternative incentives for developing economies. And today, when I just came back from the ASEAN Economic Summit meeting in Indonesia last week, and it shows that ASEAN as a region has been a strong beneficiary of the flows that's coming in. Based on UNCTAD number, UNCTAD, in 2022, FDI globally has gone down by close to 12%. However, in ASEAN, it has gone up by nearly 5%. And ASEAN as a bloc is showing the positive growth in terms of FDI because of the realignment of the global supply chain. So again, that we didn't forecast that 2 years ago. So what I'm trying to say here, maybe 2-3 years time, things may change again, and we need to make sure that any plan in today's world has to be a plan that is not static but a dynamic plan, and agile will be important. But whatever you say about plans, I think the most important part, apart from the being dynamic and agile, is also ensuring the execution is done. So today the Prime Minister also announced, apart from the council, an NIMP council that will be chaired by the Prime Minister, we also have a day-to-day delivery management unit that will look at the execution. And to be transparent and to be accountable, we've also decided that this DMU will periodically report to not just the internal stakeholders, but also the external stakeholders, that means the public, on the progress of the NIMP 2030 and various other initiatives as well. That's the biggest last one. What could be possible
Do you want to pray? No. And me also, of course. Yeah. The challenges to this Grand Master Plan. The challenge, as I said, is making sure that we are working as one. Working as one in meaning it's not just a whole of government approach. I think the government in the preparation of this have worked very closely together with the various ministries and agencies, but also working as one as a nation. It has to be a nation approach, including various other stakeholders. The private sector, of course, is one. The Rakyat itself, the NGOs, every other groups that have interest in ensuring Malaysia develop, to drive the Malaysian economy, must be part of this NIMP to make it a success. Thank you. Sorry. My name is Seri from GG Press, a Japanese news agency based in Kuala Lumpur. I have two questions. When will the first national NIMP 2030 Council will be convened? And the second question is about deregulation. About the? Usually, deregulation. Deregulation. Yeah, it's usually a very important element in increasing the substantial growth rate and changing, making the industry more vibrant in economy. Yep. And do you have any benchmark or plan or any mechanism in implementing this NIMP for deregulation? Yeah. So under MITI, the first question is we don't know yet when is the first meeting. We have to get the Prime Minister's time, but it will definitely be this year, right? On the second question regarding the deregulation, etc. So to us, what's important is how competitive we are, right? Under the economy Madani, we want to be the top 12 competitive nation in the world under the World Competitiveness Index under the IMD. So that's by 2030 in the next 10 years. But actually, Malaysia is today probably number 28, right? Number 28, we've improved before from where we were, but we were actually top 10 before, right? In 2011, if I'm not mistaken, we were once number 10. And why is that? One of it is because of ease of doing business, and ease of doing business indirectly also relates to deregulation, right? Meaning less red tape, that's what you're implying. So we are now looking at that. Malaysian Productivity Corporation is tabling to cabinet ideas that we think will need, again, the whole of government approach to deregulate, to liberalize, to ease the pain points for investors, for companies, so that we can get back to where we were. You know, in 2011, as I said, we were actually top 10 in the world, and now we're so. NIMP is also looking at that, you know, apart from other, you know, the formations, including decarbonization of our industry, etc. So we hope that in tandem with what MITI is doing and in tandem with what Economy Madani wants to achieve, that being the top 12 world competitive country should be achievable and attainable if we start moving now. And of course, NIMP is one of the tools to achieve that. Thank you. Thank you. Because of the interest in ASEAN, right? Where do you see compared to Vietnam, Malaysia, and Singapore, and you see the position of Malaysia? Yeah, of course I'm biased, right? As a Malaysian Minister of Investment, Trade and Industry, and my colleagues here are also similarly biased. But if you look at where we are today, I mentioned just now, ASEAN as a bloc definitely benefits from the flow that we are seeing today. So we are competing within our ASEAN nation, but I don't look at it as just competing, but actually we complement each other, right? Malaysia, Singapore, for example, we have our strength, and of course we have our weaknesses as well. But at the same time, we've seen a lot of flows that are coming to Malaysia because also of Singapore, and vice versa, right? Companies that are headquartered in Singapore, but they need to complement the business, they rebuild it here. Similarly, you know, we are, in fact, I'm going to Jakarta right after this. We have our ASEAN Economic Ministers, what do you call it, meeting as well. And then the Prime Minister will be going on Monday. Again, we'll be discussing on how we, as a bloc, should work together to capitalize, opportunistic in a way, but leveraging the strength of one block to get more flows coming in. Because actually, when you get one, it complements each other. Because the supply chain could be, one part could be Indonesia, but one part could be Malaysia. But if there is no supply
train in Indonesia, they will never come to Malaysia. I mean, so similarly, if you look at our NIMP, it's the same ecosystem, but not just ecosystem in Malaysia, but this time the ecosystem is also in the region. So thank you very much for coming, and sorry for the delay, Prime Minister just now. Okay, thank you. Boleh, Datuk,